Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumussyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Cikgu Azlan, Ustaz Malindo, tutors, and my dear brothers and sisters, I'm welcoming to all of you with the Islamic greetings. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Do I deliver a speech in English or in Malay? English or Malay? MashaAllah. You vote for Malay, I will speak in Malay. Okay, insyaAllah. Okay, pada permulaan awal tadi saya membacakan satu surah yang dimana di dalam suratul Baqarah chapter number 2 verse 186 it says, Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumussyam. Kutiba naibul fa'il dalam bahasa Arab. Naibul fa'il sepatutnya kataba, termaktub, tertulis, diwajibkan. Jadi kutiba naibul fa'il. Okay? Kutiba alaikumussyam, wahai orang-orang yang beriman. Ya ayyuhalladzina amanu, Allah tak kata ya ayyuhannas. Ya ayyuhannas, semua manusia. Okay? Tapi Allah beritahu apa? Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Siapa orang beriman? Orang yang percaya kepada Allah, orang yang percaya kepada Nabi Muhammad, kepada Jesus, kepada Ibrahim, kepada Moses, dan sampai kepada Prophet Adam alaihi salam. Are we good? Good. Dan Allah sambung lagi ayat tu. Kutiba alaikumussyam, diwajibkan ke atas kamu adalah puasa. Siam jamaknya. Satu puasa adalah saum. Saum. Jadi jamaknya adalah siam. Begitu. Kama, ini adalah dalam bahasa Arab kita panggil sebagai mithal, tashbih, seperti mana. Okay? Seperti mana. Kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Seperti mana kamu diwajibkan ke atas orang-orang sebelum kamu agar kamu bertakwa. Apa maksud takwa? Anyone? Raise up your hand. Apa maksud takwa? Tingkatan 1 saya ajar. Tingkatan 2, takwa maksudnya apa? Takut dan taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Oke, taib. Pengertian puasa, mungkin semua sudah tahu, masuk dalam subjek PAI, betul tak? Betul? Jadi bermaksud, puasa bermaksud dari segi bahasa panas, terik, kemarau, itu dari segi bahasa. Dan menahan diri juga itu termasuk dari segi bahasa. Sebab saya melihat kepada Ibn Manzur dalam kitab Lisanul Arab. Dan dari segi istilahnya, berpuasa bermaksud, berpuasa adalah menahan diri daripada makan, minum, dan benda-benda yang boleh membatalkan puasa daripada awal fajar sampailah kepada terbenamnya matahari. Masya Allah. Oke, taib. Ustaz Johari sebelum ini dalam minggu ini dia ada sebut satu hadis dalam Jami' Tirmizi, volume number 5, book number 38, hadis 1206, hadis 1209. It says, Bunyal Islami ala khamsin. What's the first? Apa yang pertama? Syahadati alla ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah wa iqamus salah wa ita'iz zakah wa sawmu Ramadan wal hajjul bait. Islam itu terdiri dari 5 perkara. Yang pertamanya syahadati alla ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. Bersyahadah, saksi tiada Tuhan melainkan Allah dan Nabi Muhammad. Wa iqamis salat, dan mendirikan sembahyang, salat. Wa ita'iz zakah, dan menunaikan zakat. Dan juga wasaumu Ramadan, dan berpuasa di bulan Ramadan. Wal hajjul baiti, dan bagi haji yang berkemampuanlah menunaikan haji.
Dan pada hari ini saya akan menyentuh 3 perkara. Perkara pertama, 3 poin. Poin pertama adalah perkara-perkara yang membatalkan puasa. Poin yang kedua, perkara-perkara sunnah ketika berpuasa. Dan poin yang ketiga, perkara-perkara yang, you know what I mean. We will see untuk poin yang ketiga. Okay? So, dari segi bahasa tadi dan istilah kita sudah bincang tadi. Dan sekarang kita masuk kepada niat puasa. Niat puasa ada 2 kategori dalam mazhab Syafi'i. Are we good? Are we good? Okay, anggur-anggur, yes. Okay? Are we good? Ada breakfast? Masya Allah. Mesti breakfast ni, creme brulee semua kan? Okay, baik. Listen. Niat puasa, siapa tahu niat puasa? Untuk Ramadan. Untuk 1 hari. Dalam mazhab Syafi'i, mazhab kita, niat puasa kendala setiap hari, tajdid setiap hari. Jadi, niat puasa setiap hari macam mana? Nawaitu hadhihi sanati. Okay, Masya Allah. Siapa sini tahu niat puasa untuk sebulan? Who? Anyone? Yes? No? Anyone? Yes? No? Okay. Niat puasa untuk sebulan adalah nawaitu sauma ghadin kullaha ataupun kulluhu lillahi ta'ala. Begitu. So, perkara-perkara yang membatalkan puasa apa dia? Ada 7 perkara yang membatalkan puasa. Yang pertama apa dia? Makan dan minum dengan sengaja. Hello? Sabotage kan ni? Hello? Makan dan minum dengan sengaja di pagi hari. Tapi kalau kamu makan dan minum sengaja di malam hari, dia tak jadi masalah. Are we good? Okay. Lepas itu yang keduanya memasukkan benda ke rongga badan. Memasukkan rongga. Contohnya kita ambil jari, cucuk pergi, tekak supaya muntah. Muntah itu pun membatalkan puasa. Ambil jari masuk ke dalam tekak itu pun membatalkan puasa. Okey, memasukkan jari ini ke maluan depan dan juga belakang. Itu pun membatalkan puasa. Baik. Lepas itu muntah dengan sengaja. Ada hadis Nabi bagi tahu kalau kamu setiap hari kamu muntah-muntah tak jadi masalah. Tapi kalau di bulan Ramadan kamu muntah dengan sengaja, maka perlu dikotok semula puasa tersebut. Jadi muntah itu juga membatalkan puasa. Dan yang ketiga, bersetubuh. Ada sini sudah kahwin? Ada? Ada kahwin, ada nikah? Tidak ada. Jadi bersetubuh ataupun berzina. Okey, yang bersetubuh ataupun yang berzina pun membatalkan puasa. Are we good? Good. Okey, tapi ada ustaz bagi tahu. Okey, dia kena makan minum dulu baru dia boleh bersetubuh dengan isteri, suami isteri. Well, jawapan dia ada dalam Al-Quran. Okey, dalam surah Al-Baqarah, surah kedua ayat 189, yang dimana Allah bagi tahu tidak boleh bersetubuh di siang hari di bulan Ramadan. Dia kata batalkan puasa dulu baru boleh bersetubuh. Itu tidak boleh, cannot. Nanti kalau ada orang tanya kamu macam mana ni, ada tak ustaz yang kamu ajar? Kamu bagi tahu iya, ada diajar. Okey, maka tidak boleh bersetubuh di siang hari. Di malam hari boleh. Dan yang kelima adalah onani. Siapa tahu onani? Istimna. Mana satu yang betul nih? Istimna. Mana satu yang betul? Okey, mengeluarkan air mani dengan sengaja. Macam tadi kita sebut sebagai menggunakan jari, menggunakan tangan, any kind. Tapi kalau mimpi basah, okey, kalau mimpi basah ataupun kamu berhayal, lepas tu air mani terkeluar, air kenikmatan terkeluar, maka tidak membatalkan puasa. Tapi kalau mengeluarkan air mani dengan sengaja, itu terbatal. Thank you. Dan yang keenam, haid ataupun nifas.
tiba-tiba keluar haid, maka dalam tempoh haid itu kamu terbatal puasa. Batal puasa, jadi kena dikodok semula lah. Okey? Dan yang ketujuh adalah gila ataupun murtad. Ada sini orang gila? Mungkin kawan kamu ada yang gila? Okey, murtad. Dan yang last, okey, are we good? Are we good? Semua bernafas? Rasa udara masuk ke hidung? Masya Allah. Baik. Okey. Gila ataupun murtad. So kalau kamu gila, tiba-tiba hilang ingatan, tiba-tiba hilang kewarasan otak, maka itu boleh menjadi batalnya puasa. Dan yang terakhir, yang ke-8, menukar niat. Okey, yang ke-8 adalah menukar niat. Hari ini Ramadan, aku mau puasa lain. Di pagi hari begini mau puasa lain. Itu antara perkara-perkara yang membatalkan puasa. Maksudnya menukarkan niat. Dan poin yang kedua adalah perkara-perkara sunat tempoh puasa. Are we good? Poin kedua adalah, ada satu poin lagi nih, sabar, nanti masuk kelas. Tidak sabar belajar kan? Seronoknya belajar. Masya Allah, jumpa Ustaz Malindo kan? Masya Allah. Okey, baik. Perkara-perkara sunat ketika puasa, are we good? Okey, listen. Saya seorang saja yang boleh bercakap. Okey, perkara-perkara sunat tempoh puasa adalah segera berbuka dan melambatkan sahur. Segera berbuka dan melambatkan sahur. Kita segera berbuka, kita azan Allahu Akbar kan, dia mau azan Allahu Akbar, dia tu kita minum terus. Okey? Tapi jangan lupa baca bismillah lah. Lepas tu melambatkan bersahur. Oh, ini orang sahur jam 1, jam 2 pagi. Kan? Ada yang begitu, jam 1, jam 2 pagi dia bersahur. Jam 10 malam dia bersahur, dia tidur. Lepas tu bangun untuk salat subuh, lepas tu pergi kerja, pergi sekolah. Okey? Lepas tu itu yang pertama. Yang kedua, berbuka dengan kurma atau manisan. Kalau tidak jumpa kurma, kita gunakan coklat, ice cream, boleh. Berbuka dengan buah-buahan yang manis, boleh. Kalau nak jumpa dengan air pun jadilah. Okey? Dan yang ketiga, berdoa. This is crucial. Ketika bulan Ramadan, doa-doa kita diterima oleh Allah SWT. Baik. Allah beritahu di dalam surah Ali Imran, surah ketiga ayat 160. If Allah helps you, no one can overcome you. If Allah forsaken you, no one there then who can help you. So this is number 3 adalah kita berdoa. Yang maksud dia surah Ali Imran, surah ketiga ayat 160, apa Allah bagi tahu? Kalau Allah tolong kamu, tidak ada orang yang boleh menghalang pertolongan Allah tadi. Kalau Allah membiarkan kamu dan tidak beri pertolongan kepada kamu, no one there then who can help you. Tidak ada sifat di situ. Dan siapa boleh tolong kamu? Kalau Allah bagi bala, siapa boleh halang bala tersebut? Bala ni bukan kesialan apa semua ni. Bala ini adalah ujian. Liyabluwakum. Itu adalah ujian. Bukan bala bencana yang kita pahami dalam bahasa Melayu. Tapi bala itu yang kita sebut sebagai bahasa Arab. Okey. Berdoa. Yang keempat, melambatkan bersahur. Yang kelima, banyakkan baca Al-Quran. Ada dalam Jami' Tirmizi, Allah beritahu apa? Siapa sini mau jadi ahli keluarga Allah? Siapa nak jadi ahli keluarga Allah, angkat tangan. Oh, yang tak angkat tangan, tak mau jadi ahli keluarga Allah ke? Okey, listen. Kita punya masa sedikit saja. Okey? Ada dalam Jami' Tirmizi dan juga dalam Sunan Ibn Majah, Allah bagi tahu, inna lillahi ahlina minan nas. Qalu man hum ya Rasulullah? Hum ahlul Quran wa khassatuhu. Allah bagi tahu apa? Inna lillahi ahlina minan nas. Ini khabar inna, sesungguhnya Allah itu mempunyai keluarga di kalangan manusia. Wa qala sahabat, dan sahabat itu berkata, ya Rasulullah man hum? Kata sahabat, ya Rasulullah, siapa mereka? Hum ahlul Quran wa khassatuhu. Mereka adalah orang yang membaca Al-Quran. Okey? Dan
Yang ketiga, rukun-rukun puasa. Rukun-rukun puasa di bulan Ramadan, yang pertamanya sudah masuk waktu Ramadan. Nampak anak bulan, kita esoknya berpuasa sudah. Wajib sudah untuk berpuasa. Sebab antara rukun Islam adalah kita berpuasa di bulan Ramadan. Dan yang kedua, pastikan orang itu Muslim. Macam biasalah, Muslim, baligh, waras, Islam, okey? Dan yang ketiga adalah niat. Niat. Macam mana niat tadi? I can't hear you. Saya tak dengar. Nawaitu. Okey, taib. Dan meninggalkan diri, ini murid Syekh Dr. Syekh Yusuf Al-Qardawi. Okey, dia kata apa? Meninggalkan dari melakukan perkara-perkara yang boleh membatalkan puasa. Contoh macam tadi itulah, makan, minum, okey, menceluk jari ke kemaluan depan dan belakang, muntah, haid, keluar mani, okey, berjima, murtad, gila, pengsan ataupun menukar niat. Itu saja. Okey? Are we good? Yes. Jadi dalil dalam puasa tu apa dia? Dalil puasa. Apa dia? Dalam Quran. Siapa boleh bagi dalil quotation, saya bagi duit. Siapa? Hah? Okey. Ustaz Malindo, kita ada Q&A. Q&A. Okey, saya buka untuk soal jawab. Siapa-siapa ada persoalan berkenaan dengan puasa? Ada soalan? Ada soalan? Ada soalan? Cabut gigi time puasa boleh atau tidak? Boleh. Berbekam time puasa boleh atau tidak? Boleh. Okey, itu saja pada saya. Wa akhiru dawana alhamdulillahirabbil alamin.